Alright, so before that, okay, kita akan menyanyikan. Okay, sebelum tu dia kata, kita akan menyebut, okay, gambar yang kita ni. Okay. Okay, cuba tengok gambar yang orang berambut oren ni. Okay, saya nak semua unmute kan awak punya sound. Okay, saya nak together. All of you read this word. Okay, number one. What is the word? Pretty. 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 Okay, what means pretty, class? Apa maksud pretty? Okay, apa maksud pretty, class? Class, pretty, what's mean pretty? Cantik. Betul tak? Class? Ada Allah. Ingat tak masuk pretty ke apa? Tak. Ingat. Okay, so pretty maksud dia cantik. Cantik. Okay, so number two. Okay, tengok gambar ni. Ugly. Ugly. Okay, ugly. Apa maksud ugly ni? Apa maksud ugly? Oh? Oh, dah. Tak cantik. Okay, ugly means tak cantik. Okay, kelas nampak tak buku teks ni? Depan awak ni? Eh? Okay, so, okay, gambar nombor dua ni ugly. Ugly means bodoh. Okay, number three, straight hair. Straight hair. Straight hair. Straight hair. Okay, so, straight hair, apa maksud straight hair? Rambut yang tu? Rambut yang lurus. Rambut yang lurus. Okey, seterusnya gambar yang keempat. Okey, baca sama-sama ya kelas. Curly hair. Baca sama-sama. Curly hair. Curly hair. Curly hair. Okey, curly hair tu maksudnya apa? Rambut kering. Rambut kerinting. Ya. Okay, siapa yang ada rambut kerinting kat sini? Tak, Jen. Semua rambut straight hair. Okay, seterusnya tengok gambar nombor lima ni. Blonde hair. Blonde hair. Okay, blonde hair. Blonde hair. Okay, apa maksud blonde hair ni? Rambut berwarna. Rambut berwarna. Tengok gambar ni. Rambut abang ni warna apa? Warna? Kuning. Yellow. So blonde hair ni maksudnya rambut yang berwarna. Okay, last sekali purple. Purple. Okay, purple ni warna apa kelas? Warna pink. I lupa ke? Oh, warna pink. Purple warna apa kan? Purple warna apa kan? Ungu, ungu. Betul pun Adam. Okay, so sekarang ni. Alah cakap. Okay, so before we continue, okay, Mu'alimah akan share screen. Kita akan sing a song. Sekejap ya kelas. Mu'alimah. Ya? Ya? Sekejap eh. Okay, kita akan sing a song. Okay, nampak tak skrin ni? Nampak tak YouTube dekat skrin awak ni? Nampak. Sekejap eh. Wow, Lazada. Sekejap eh, banyak pula. Doraemon. Doraemon. Okay,
Okay, so kat sini, okay, ni tadi yang kita dah baca tadi sama-sama. Okay, welcome. Welcome. Vocabulary. Okay, sebut sama. Pretty. Ugly. Pretty. Ugly. Curly hair. Curly hair. Blonde hair. Okay, purple. Purple. Okay, kelas. Oh, Maima. Ya. Maima yang apa ni, dia tunjuk gambar CD tu kan? Ada. Oh, gambar CD tak ada? Tak, gambar CD tu apa ni, kat rumah Adam ni ada? Oh, okay. CD. Okay, tak apa, tak apa. Ni sekarang kita pakai dekat yang screen Mu'alimah ni. Okay, nampak tak lagu okay. Ni? Lirik lagu ni, lirik big song ni. Okay, so Mu'alimah akan mainkan lagu ni dahulu. You listen. Okay, after this, okay, I want all of you together sing this song. Okay, boleh kelas? Boleh. Okay, first, saya nak awak semua listen the song. Okay, wah. Mama boleh tak apa ni? In, apa ni? In mood apa ni ni? Suara. Sekejap lagi. Ya, Adam? Boleh tak in mood suara? Ha. Boleh, boleh. Awak mute kan? Tekan dekat awak punya button mute tu kat sini. Ha, sini. Ha, tekan dulu. Ha, tekan mute dulu dekat suara awak. Nanti dah habis dengar lagu baru unmute kan. Okay? Okay, so one, two, start. Hello, I'm Sharky. I'm a big fish. I got big teeth and three purple fins. Who's that? Who's that? What's his name? His name is Greg. He's got brown eyes, his hair is a brown, he's very nice. Who's that? Who's that? What's her name? Her name is Anna. She's got blonde hair, her eyes are green. She's a pretty girl. Okay. Dah dengar belum lagu ni? Okay, boleh ikut tak kalau saya ulangkan lagi lagu ni? Okay, so Mu'alimah nak semua unmutekan suara awak. Okay, saya nak semua keluarkan suara bila saya suruh awak sing this song. Okay, kelas? Okay, sekejap eh. Tengok kita. Okay, sama-sama. Hello, I'm Sharky. I'm Big Fish. Big Fish. Purple Fish. Who's that? Who's that? What's his name? His name is he's brown. He's very nice. Who's that? Who's that? What's her name? He's blonde hair. Keep it again. Okay, nak okay. Kita nyanyi lagi eh. Saya cuma dengar suara Adam je. Suara yang lain saya tak dengar pun. Okay, so kita repeat again.
I'm a big fish. I got big teeth and three purple fins. That was his name. His name is he's very nice. Who's that? What's her name? Her name is Anna. She's Anna. She's got blonde hair. Her eyes are green. She's a pretty girl. Okay, so kita dah dengar the song of my friends. Okay, dia kata, hello, I am Sharky, a big fish. I'm a big fish. Okay, hello, I'm Sharky. Sharky ni maksudnya apa? Ikan? Ikan apa ikan ni? Ikan jerung. Ikan jerung. I'm a big fish. I'm a big fish means dia adalah ikan yang big ka? Besar. Okay. Ikan yang besar. I've got a big fish. Maksudnya saya mempunyai apa? Luqman Hakim, saya mempunyai big fish. Gigi yang besar. Okey, Wakil Yudin. Dan gigi yang tajam. Tajam dan besar. Okey, Wakil Yudin. Three purple fin. Maksud dia, dia ada apa? Three purple fin. Apa maksud purple? Ungu. Three purple fin maksudnya dia ada tiga sirip berwarna ungu. Okay, good. Dengan badan dia pun kalau ungu. Badan dia pun kalau ungu. Who's that? Siapa itu? What his name? Nama dia. Siapa nama awak? Siapa namanya? Okay. His name is Greg. Mana gambar Greg? Kat mana? Tunjukkan saya. Greg ni yang mana? Sebelah mana? Ni. Sebelah kiri. Yang kat sebelah Ana tu. Ada baju 23. Betul. Okay, Greg ni yang pakai he wear shirt. Okay, that road 23. Number 23 ni. He's got brown eyes. Kan? He's got brown eyes. Brown eyes tu maksudnya kan? Apa ni? Mata colour coklat. Mata berwarna coklat. His hair is brown. Rambut dia berwarna apa? Coklat. His hair is brown. Rambut dia berwarna coklat. He is very nice. Okay, he is very nice. Maksud dia, dia sangat sangat baik. Okay, seterusnya, who's that? What's her name? Siapa itu? Apakah namanya? Her ni, ingat tak? Her ni untuk perempuan ke lelaki kelas? Lelaki untuk lelaki. Kan have a new book.
his father. Ayah Mama, yang berikan kepada dia. Mama boleh tak ada minum air kejap? Ah, boleh boleh boleh. Mama izinkan. Okay. Okay. What's her name? Okay, her name is Anna. Okay. She got blonde hair. Okay, Hadith Iqbal. Okay, apa maksud blonde hair tu nanti? Ha, blonde hair tu apa maksud blonde hair? Rambut yang berwarna. Ni, awak tak unmutekan awak punya ni. Ha, Hadith. Okay, apa maksud blonde hair? Ha, okay, dah. Okay, apa maksud blonde hair? Rambut yang berwarna. Okay, her eyes are green. Okay, Sadiq. Okay, apa maksud her eyes are green? Her eyes are green. Apa maksud her eyes are green? Mata dia berwarna? Ah, green. Apa maksud mata dia warna hijau. Okay, mata berwarna hijau. She is, a pretty girl. Apa maksud she is a pretty girl? Ah, pretty. What's mean pretty class? Tadi dah bincang. Cantik. She is cantik. Okay. Anna is dia perempuan yang cantik. Ah, Anna is pretty girl. Seterusnya kita sambung. Hello, my name is Yenna, and I'm a teacher from Finland. Are you activity two? All right. Play. She has got brown eyes. Okay, sebelum kita pergi lanjut. Okay, nampak tak skrin Mu'alimah ni? Nampak? Nampak? Nampak, ada nampak. Okay, so okay, so Mama tutup buku eh? Apa awak biar cikgu bawa tu? Okay, so Mu'alimah akan terangkan. Okay. Okay, kita akan masuk grammar have got dan has got. Okay, have got ini, okay, kita akan have got ni bermaksud saya mempunyai. Contohnya, I have got a new pencil. Okay, itu maksudnya kepunyaan dia. Saya mempunyai pencil yang baru. Okay, so kalau kita have got ni kita gunakan dalam group I, they, we. Okay, I, they, we ni okay, group apa kelas? Singular ataupun plural? Plural. Yeah, plural. Plural tu maksudnya dalam group yang banyak. Okay, so kita tengok sini. They have got blue eyes. Mereka mempunyai mata yang berwarna biru. Seterusnya, nombor tiga. We have got a cat. A cat. Okay. We have got a cat. We have got a cat. Kami mempunyai apa guys? Kami mempunyai seekor kucing. Kucing. Okey. Mama ada pun ada kucing. Okey, ya. Yeah. Mama pun ada kucing. Nama kucing ada apa ni? Tomel. Okey. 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 Dekat loren. Saya nak dengarlah suara Wahyu. Wahyu. Can you read? Can you number one? Wakiyudin?
Tak ada dah. Pak Yudin, unmutekan suara awak. Oh, tak boleh. Boleh je buat tengah tadi. Siapa ni? Hadi Fikmal. Hadi Fikmal. Unmutekan suara awak, Hadi. Okay, saya nak awak baca number one. I have got a new pencil. Okay, I've got a new pencil. Okay, good. Okay. Thank you, Hadi. Alright, so tadi Hadi dah baca kan. Nampak tak? Lain yang sama. Tapi cuba awak tengok ni. Okay. Ejaan dia berlainan. Cuba tengok. Dekat depan ni, I have got. Okay, kalau ejaan panjang, kita tengok satu. I have got. Ini ejaan yang panjang. Tapi kalau kita nak pendekkan ejaan, okay, kita tambah apostrophe atas, lepas tu E-E. So, bacaan dia pun akan berubah. I've got. Okay, sama-sama sebut kelas. I've got. Okay. I've got. Yes. Sama juga dengan nombor dua. They have got two eyes. Okay, bila kita nak sebutkan, kita nak ringkaskan, kita kata they've got blue eyes. Mak, yang nombor dua tu deaf eh. Okay, he has not got a new pencil.
pencil. Kita sebut dia, he hasn't got a new pencil. Hasn't. She hasn't got blue eyes. Blue eyes. She hasn't, he hasn't. Okay? Jelas tak kelas? Sebutan, faham tak? Penggunaan has. Mama, sebutan dia. Sebutan hasn't ke? Hasn't. Okay. He has not got a new pencil. He hasn't got a new pencil. She has not got blue eyes. She hasn't got blue eyes. Okay, jelas kelas? Ingat, kalau plural, okay. I, they, we, kita pakai have. Kalau he, she, kita pakai has. Okay, kelas? Okay, so kita akan pergi next activity. Okay, so kita akan adakan game. So kita akan adakan game sebentar ya kelas. Okay, rules dia adalah okay. Okay, sabar ya. Okey, nampak tak skrin saya ni? Awak nampak tak ikan yang putih? Oh, nampak. Jellyfish. Alright. So, nanti Mu'alimah akan mainkan dice. Okey. Eh, sabar je eh. Inmutkan mikrofon boleh? Boleh, boleh. Okey, Mu'alimah akan mainkan dice. Okey, main ini adalah dadu. Alright, so sekejap ya kelas. Alright. Okay. Okay, nampak tak? Okay, kita akan main dam ular. Okay, yang mana nanti Mu'alimah akan. Okay. Okay, so ni Mu'alimah akan tekankan dadu ni. Okay, so nama yang terkena nanti kena main game ni. Okay. Awak kena buat ayat daripada picture ni. Alright. Okay, so saya akan tekan dadu. Okay, 1, 2, start. Okay, number 1. Okay, so kita tengok number 1 siapa? Okay, Adam. Okay, so Adam akan gerak 1 langkah ke hadapan. Okay, ni. Okay, number 1. Okay, Adam, number 1 tengok gambar ni. Okay, cuba unmutekan suara awak, Adam. Okay. Alright. Okay. So number 1. Okay. Tengok. Ni gambar perempuan ke lelaki? Lelaki. Okay. So lelaki ni pegang apa? Pegang buku. Okay. So okay. Saya nak awak cuba buat ayat berdasarkan gambar ni. He apa? Dia mempunyai apa? He? Kalau he has or have? He have. Have a book. He have a book. Ya ke? Has or have? He have. Tadi. He, she guna apa? He has ke have? Have. No. Has. H-A-S. Has. Okay. So. Has. He has. He has. He has a book. Got. He has got a book. Many he has books. Got. He has got many books. Yes. Okay. So number 1, he has got many books.
Kalau lelaki, he, kita guna has. Alright? Okay. So, next. Okay, kita kan dadu. Okay, thank you, Adam. Alright. So, saya tekan dadu. Okay. Gerakan nombor 6. Okay, tengok second nama siapa. Nenek-nenek. Okay, sekejap. Kuhazik ada kan? Okay. Kuhazik, unmutekan nama awak. Unmutekan screen awak. Mana Kuhazik? Alright. Dah. Good. Okay, Kuhazik. So, 6 dice. 6 dadu. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so Kuhazik. Okay, apa gambar ni? Dog. Kan, Kuhazik? Okay, so the dog dalam grup apa? Kalau anjing dia guna, kalau dog dia punya kata ganti diri dia apa? He, she, it. Me, she. So it he, dalam she. Kumpulan has. Alright. So the Muaimah, Muaimah. Yeah. Yang gambar anjing tu dia it ke